Dan situs adalah sistem maklumat utama yang digunakan secara meluas oleh majoriti sistem kewangan negara, syarikat perdagangan dan perniagaan, firma undang-undang dan institusi lain. Tidak seperti SIKRIS yang berada di bawah Bank Negara Malaysia, situs dimiliki dan diuruskan oleh syarikat swasta yang sudah beroperasi lebih 20 tahun. Situs berfungsi mengumpul maklumat mengenai individu dan syarikat-syarikat daripada pelbagai sumber yang terdapat dalam domain awam, antaranya institusi perbankan, syarikat telekomunikasi dan notis undang-undang. Maklumat ini diformatkan ke dalam pangkalan data elektronik yang menyediakan proses untuk memeriksa dengan mudah dan cepat bagi permohonan pinjaman, kredit perniagaan dan untuk kemudahan pemberi kredit dan pemberi pinjaman. Sumber-sumber maklumat situs lain termasuklah cadangan di Suruhan Jaya Syarikat Malaysia SSM, cadangan di Jabatan Insolvensi Malaysia, carian di Jabatan Pendaftaran Negara dan Suruhan Jaya Pilihan Raya serta Warta dan Penerbitan Kerajaan. Secara umumnya, situs umpama perpustakaan elektronik maklumat sejarah yang diambil daripada sumber-sumber umum dan arkib sebagai contoh. Pangkalan data situs yang menyeluruh setakat ini meliputi lebih 2 juta syarikat dan 10 juta individu. Hanya pelanggan situs boleh mengakses kepada pangkalan data maklumat situs.